Assalamualaikum bang, saya nak interview abang sekejap boleh? Setengah kacang lah, macam macam saya lah. Tak kacau bang. Kita orang just nak tak tanya je. Sebenarnya, apa yang abang faham tentang cashback? Dapat pulangan duit lah. Nak boleh tak jalan untuk saya? Saya tengah menikmati pemandangan ya, saya makan kacang. Orang macam saya lah. Okay kak, apa yang kak tahu tentang cashback? Cashback tu bila you beli something, lepas tu dia bagi macam pulangan balik on certain amounts daripada jumlah yang kita belilah. Macam tu. Okay bang, apa yang abang faham tentang cashback? Okay, cashback ni dia adalah duit kita semula apabila kita membeli sesuatu barang, dan kita akan mendapat semula duit persen dalam setiap barang yang kita beli tu akan dapat kepada kita semula. Dia dapat duit tapi bukan jenis cash lah, tapi dia boleh redeem melalui handphone lah. Kita boleh boleh redeem macam apa, e-wallet ke macam tu, cash, dapat cashback daripada situ lah. Cashback ni banyak-banyak orang guna lah sekarang kan. Contoh kalau kita beli kat sini lah, beli 100 cashback, contoh 30% cashback. So kita akan dapat RM30 lah. RM30 tu bukan kita dapat cash lah kan. 30% tu akan masuk dalam sistem. So untuk kedai ni, dia akan bagi kita ambil lah dengan nilai RM30 tu tadi, apa yang kita nak. Dia memang berbaloi kat cashback ni? Berbaloi sangat lah. Kenapa orang kata berbaloi? Sebab ya, kita dah beli 100 barang, 100, lepas tu kita dapat cashback RM30. Ibarat macam kita beli RM130 punya barang lah. Faham tentang cashback kak? Cashback tu claim. Claim? Macam tu je, aku tak faham. Saya faham banyak tapi saya tak sempat nak explain, sorry lah. Cashback kita beli, kemudian nilai tadi, nilai daripada amount dengan total. Contoh kita beli 100, okay, kalau kata kedai tu dia buat cashback, contoh 10% daripada nilai kita beli, kita boleh belanja di tempat yang sama dengan nilai 10% tadi. Wow.